Allah نحمده ونستعينه ونستهدي ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال الله عز وجل في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صباحكم صباح الخير jami'an. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Azza wa Jal. Pada pagi ini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih lagi menganugerahkan kepada kita untuk sentiasa mendengar, membaca, melihat dan memahami perkataan-perkataan yang datang daripada al-Quran dan perkataan-perkataan yang datang daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apabila kita sentiasa melazimkan diri kita untuk kita meningkatkan kefahaman kita kepada al-Quran dan kefahaman kita kepada perkataan-perkataan yang datang daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bahasa agama dipanggil sebagai hadis nabawi ketika itulah kita akan merasakan bahawa hidup ini adalah sebenar-benar kehidupan kerana kita faham dan kita jelas bahawa tujuan hidup ini bukanlah melibatkan dunia. Tetapi sebenarnya tujuan hidup ini adalah melibatkan kita menuju kepada Allah Azza wa Jal. Dan pada pagi ini, Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kuliah subuh yang kita jalankan untuk para platinum telah pun masuk pada halaman yang ke-11 di mana kita masih lagi membicarakan kita masih lagi berkongsi kita masih lagi cuba untuk memahami hanya satu juzuk kecil daripada agama yang datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Allah azza wa jal menyatakan innad din indallah alislam Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nama kepada agama ini kata Allah azza wa jal auzubillahi minasyaitanir rajim innad din indallah alislam Sesungguhnya agama yang mendapat perhatian yang diredai oleh Allah Azza wa Jal yang mendapat restu daripada Allah pencipta semua kejadian adalah dipanggil sebagai Islam. Dan apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima agama ini dan di antara nikmat terbesar yang kita perolehi sebagai seorang manusia adalah apabila kita boleh menyembah Allah Azza wa Jal dan kita boleh taat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan syukur kepada Allah Azza wa Jal, kita masih lagi bercakap satu juzuk kecil daripada agama. Dan ketika Allah Azza wa Jal menurunkan ayat yang terakhir, mengikut sebahagian para ulama' mereka menyatakan yang terakhir adalah auzubillahi minasyaitanir rajim al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al islam madina okey lengkap dah agama ni okey maknanya bila sebut lengkap bila kita bayangkan ia sebagai seorang manusia, manusia yang lengkap adalah manusia yang cukup fizikalnya. Bermakna orang yang dicabut salah satu daripada anggota badannya nikmat. Contoh, dicabut nikmat penglihatan. Terpaksa pakai kaca mata sebagai contoh. Itu bermakna kita ni tidak lagi lengkap. Boleh faham? Ah, ha, dah pakai spek mata. Tak lengkap sangatlah. Sebab orang yang lengkap tidak memerlukan kaca mata. Jadi, agama Islam ni sebab umpama satu manusia yang lengkap yang cukup sifat fizikalnya dan agama telah lengkap dan kita ambil satu juzuk kecil daripada agama yang sangat kecil tetapi jarang diberikan perhatian okey yang mana sejak daripada hari pertama kita jalankan kuliah subuh bersama para platinum ini saya mengambil inisiatif untuk bercakap, berkongsi berkenaan dengan pahala dan dosa. Yang mana kuliah subuh kita ni kita bercakap berkenaan dengan buat pahala free gaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Subhanallah. Apabila kita mulakan kuliah ini kita menggunakan satu nota. Okey, satu nota yang dikarang oleh adik saya. Okey, yang bernama Muhammad Khairul Nizam Zainan Nazri itu adik saya. Ha, kan. Okey dengan tajuk buku dia buat pahala free gaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan pada pagi ini alhamdulillah kita pancarkan kuliah subuh kita ni bersempena dengan sambutan 5 tahun anniversary 2M World, kita pancarkan kuliah subuh ni dalam Facebook Dr. Rakat. Ha, dan kepada anda yang berada di dalam platform Dr. Rakat, Assalamualaikum, Sabahul Khair, Sabahul Ful, Sabahul Nasi Lemak dan Selamat Pagi. Ha, dan ini jangan terkejut, ini bukan morning dog. Ini adalah kuliah subuh platinum setiap minggu. Dan kenapa kita buat kuliah subuh ni? Sebab kita sentiasa faham Allah Azza wa Jal sebut, فَذَكِّرْ إِنَّ فَعَاتِ الزِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ Berilah peringatan. Sesungguhnya peringatan itu reminder akan sentiasa menyebabkan ia bermanfaat untuk orang-orang beriman. Okey, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin az-zikra. Okey, az-zikra itu memberikan manfaat. Az-zikra bermaksud reminder, peringatan. Maknanya bila kita berikan peringatan setiap minggu ia bukan untuk anda ia untuk saya. Sebab yang paling dekat mulut ni kepada telinga saya adalah saya sendiri. Dan sebenarnya kuliah subuh ni bukan untuk anda untuk saya. Sebab saya sentiasa tahu saya ada banyak dosa. Saya ada banyak kesalahan saya ada banyak cacat cela. Sebab itulah saya perlu bercakap kepada diri saya. Sebab itulah kuliah ini dijalankan secara online. Sebab apa? Saya bercakap dalam cermin, saya nampak diri saya. Boleh faham? Saya bercakap dalam cermin ni, saya nampak diri saya. Ah, saya sedang membimbing kepada diri saya sendiri. Okey, sebab itulah saya minta tim untuk letak depan saya ni Okey, jangan nampak gambar orang lain, nampak saya seorang je. Supaya apa? Saya nak bagi tahu saya sedang fazakir inna fa'ati zikra tanfa'ul mu'minin. Okey, berikanlah peringatan, berikanlah peringatan. Sesungguhnya peringatan itu akan memberi manfaat kepada orang-orang beriman dan mudah-mudahan dan mudah-mudahan apabila kita sentiasa mendengar peringatan ini mudah-mudahan kita akan dilabelkan oleh Allah Azza wa Jal sebagai orang-orang beriman. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Dan untuk menjadi orang beriman ni, untuk menjadi orang beriman ni adakah dengan hanya solat, dengan hanya berpuasa, dengan hanya bayar zakat, dengan hanya baca Quran? Jawapannya ya dan tidak semestinya. Ya dan tidak semestinya. Ia bermaksud, yes, untuk jadi orang beriman, mesti salat. Tak mungkin orang yang tidak salat, boleh mendakwa, aku orang beriman. Sebab itu benda yang sangat basic. Maknanya, menjaga kewajipan yang wajib, adalah orang-orang beriman akan jaga kewajipan yang wajib. Tetapi, tetapi, orang-orang beriman akan ada penambahan, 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 penambahan yang lain. Okey? Mungkin orang-orang beriman, ujian mereka jauh lebih teruk daripada orang-orang Muslim yang biasa. Dan orang-orang beriman, mereka tak pernah angkat tangan. Ya Allah, berikan aku ujian. Tak ada. Orang-orang beriman tidak pernah berdoa kepada Allah Azza wa Jal untuk diturunkan ujian. Tidak tetapi apabila ujian datang kepada mereka mereka akan tasabbut mereka akan tasabbut bisabat di akdam mereka akan berdiri teguh di atas apa yang mereka sedang kerjakan kerana mereka beriman dan mereka percaya bahawa sesungguhnya okey sesungguhnya sesungguhnya Benda itu adalah benda yang memang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. So pada pagi ini kita berada pada halaman yang ke-11. Okey, pada pagi ini kita berada pada halaman yang ke-11. Yang mana kita sedang bercakap berkenaan dengan konsep yang kedua. Konsep yang kedua di mana Allah Subhanahu Wa Taala dalam al-Quran memberikan satu gambaran dan pengarang buku ni telah meletakkan konsep. Okey, yang mana kita berada pada halaman yang ke-11 di mana konsep yang kedua beriman dengan pahala dan dosa. Okey, beriman dengan pahala dan dosa. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, tajuk ini sangat-sangat simple, sangat-sangat mudah, sangat-sangat tidaklah nampak wow sangat. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, kita sebagai seorang pendosa. Okey, jangan pernah sesekali dalam hidup kita menganggap diri kita aku sebagai seorang yang berpahala banyak. Auzubillah min zalik. Auzubillah min zalik. lillah, ittaqillah. Tuan-tuan dan puan-puan dalam hidup jangan pernah merasakan diri kita ni kudus. Jangan pernah merasakan, Alhamdulillah, sejak daripada aku join program ni, aku rasa dah macam tak ada dosa. Auzubillah. Auzubillah. Tuan-tuan dan puan-puan, kita ni manusia, kita ni insan. Dan kita kena letak diri kita dekat Di mana? Kita kena letak diri kita ni aku ni sentiasa akan buat dosa. Aku ni sentiasa akan buat salah. Aku ni sentiasa meninggalkan dekat belakang aku ni dosa. Yang menyebabkan kita perlu berusaha bersungguh-sungguh untuk bertaubat kepada Allah Azza wa Jal selagi mana kita ada nyawa. Jadikan taubat sebagai agenda kehidupan kita buat tu letakkan taubat sebagai agenda kehidupan jadikan taubat sebagai agenda kehidupan kita kerana apa sebab kita adalah pendosa maka pengarang ini memulakan okey pengarang ini memulakan tajuknya konsep yang kedua dan sebelum ini kita telah belajar konsep yang pertama dan telah pun selesai dan pada pagi ini kita belajar konsep yang kedua. Dan mungkin anda yang berada di Facebook. Okay, mungkin anda yang berada di Facebook. Okay, anda mungkin kata, apa kaitan kuliah subuh ni dengan pelajar master PhD? <machine> okay. Okay, sebenarnya kuliah subuh ni yang kita buat, yang saya buat ni adalah sebagai satu value yang kita beri kepada para platinum sebab kalaulah saya buat undian pada pagi ini okey saya buat undian pada pagi ini para pelajar master phd berapa ramai sejak anda menjadi calon master phd anda menjadi orang yang belajar full time ataupun part time bergelar calon master phd Adakah anda menjadi orang yang sangat rajin membaca al-Quran lepas anda sambung master PhD? Sila komen. Ah ha, yang berada dalam Zoom sila komen. Adakah lepas mendaftar calon PhD, sebelum daftar anda baca mungkin lima ayat sehari. Tetapi lepas sambung PhD anda baca satu juzuk sehari. Ah ha, sila komen. Yang komen alhamdulillah, letakkan sebelum saya sambung PhD, dua helai saya baca. Tapi lepas sambung PhD saya baca 10 helai dok. Alhamdulillah bukan jawapan. Alhamdulillah alhamdulillah lah is okay. Ha cuba letak. Lepas saya mendaftar sebagai calon PhD, sebelum ni saya baca 5 muka. Tetapi lepas saya sambung PhD saya baca 10 muka ustaz. Jawapan baca dok bukan jawapan. Tak boleh dikira. Dalam data analisis, tak nak sebutlah menatang apa. You takkan boleh mengira nilai benda tu tanpa ada figure betul. Ha, letak. Sebelum daftar, saya baca dua perkataan Al-Quran. Alif Lam Mim. Sadaqallahul Azim. Dua perkataan. Tetapi lepas saya daftar PhD, saya baca satu duzuk. Ah, ha, itu baru betul. Okey. Baik, berapa ramai pagi ni yang lepas daftar PhD, dah mula jauh daripada al-Quran. Cuba komen sikit. Ah, ha, lepas daftar PhD sebab sibuk eksperimen, sibuk analisis, sibuk klaar research method, sibuk mengejar SV, sibuk mengejar pages, sibuk mengejar draft, dah lupa dah Quran. Nampak? Baik. Yang kedua. Okey, yang kedua. Lepas anda jadi calon PhD Adakah anda semakin banyak untuk mempelajari hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun anda dah mula dah tak ingat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Soalan saya, berapa banyak hadis Nabi yang anda belajar, yang anda baca, yang anda perhatikan lepas anda jadi calon PhD? Regardless bidang apa pun. Okey, sebab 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 bila anda buat bidang sains, anda mendekati Al-Quran, anda mendekati hadis Nabi, anda akan jadi lebih brilliant. Dan anda tak perlu percaya maklumat ini. Nah, ya, lepas ambil PhD, saya baca Al-Quran banyak. Itu bukan jawapan. Itu mungkin agak-agak. Ah, buktikan yang anda memang baca Al-Quran lepas daripada PhD anda dulu nak buka Quran pun tak mampu saya. Tapi lepas buat PhD saya belajar Al-Quran terus. Ini guru-guru saya daripada Mesir lima orang, daripada Madinah sepuluh orang, daripada Mekah seratus orang. Sebagai contoh, al Quran. Baik, tonton tuan, tuan dan puan-puan. Subhanallah. Kalau you all kata, pelajar PhD biofizik tak perlukan Quran dan hadis sebab itulah anda sangkut eksperimen 10 kali 100 kali eh, SV tak nak jumpa sebab apa bila kita jauh daripada Allah Azza wa Jal bila kita jauh daripada Allah Azza wa Jal maka ketika itulah akan menempati hati kita dengan siapa dengan sahabat karib manusia siapa dia syaitan boleh faham. Boleh faham ke tu? Ah, boleh faham. <laughs> boleh faham. Jadi jangan cakap tak ada kaitan. Selagi mana you muslim, you kena faham bidang apa pun you nuclear ke, biofizik ke, bioperubatan ke, architecture ke, apa bidang sekalipun, jangan tinggal Quran, jangan tinggal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab kedua-dua perkara inilah yang akan membawa kita kepada penemuan benda-benda betul. Finding yang betul. Akan kita temui fakta yang betul. Tetapi oleh kerana kita jauh daripada al-Quran, kita jauh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, ketika itulah kita akan rasa kehidupan kita sebagai calon PhD ni kosong. Okey, kosong. Okey, dan sila refer kepada lagu Najwa Latif. Boleh faham? Ah, kait sikitlah. Sebab yang dengar ni bukan semua ustazah. Yang dengar ni bukan semua ustaz. Bidang macam-macam kan, cikgu bahasa Inggeris lah, cikgu bahasa Tamil lah, cikgu bahasa Cina lah. So, kaitkan sikit kan? Baik. Tonton dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi, pengarang ini mulakan okey pengarang ini mulakan dengan menyatakan pada halaman yang ke-11 konsep dua beriman dengan pahala dan dosa seorang muslim perlu mempercayai adanya pahala dan dosa tuan-tuan pahala dan dosa ini adalah sesuatu yang kita kena percaya maknanya apa bila kita percaya bukan bermakna kita tidak buat dosa boleh faham bila kita percaya adanya pahala bukan bermakna daripada kita mula percaya sampai kita mati kita akan buat pahala non stop kita percaya bermakna apabila kita percaya adanya pahala kita akan cuba cari jalan memperbaiki kesalahan kita dapat itu poin itu poin pengarang sebenarnya. Maknanya be a muslim kita perlu mempercayai adanya pahala dan dosa. Maknanya semakin jauh kita kepada tindakan-tindakan yang salah itu sangat baik. Beriman kepada pahala dan dosa dapat dilihat daripada kata-kata Allah Azza wa Jalla. Aamuzulillah mina syaitan al rajim, yooma techadu عليهم al zinatum, wa aidihim wa arjulhum bima kano yagamul, yooma idi yuffihi mum Allah, dinahumul haq, wa yalamuna an Allah mubin. Allahu akbar. Tonton dan, dan pahamkan. Apa kita baca ayat ni, Allah Subhanahu wa Taala dalam surah An-Nur ayat 24 hingga 25 ini kita cuba nak faham satu persatu daripada apa yang Allah Taala kata. Yang pertama kata Allah Azza wa Jal, yauma tashhadu alaihim azinatuhum al wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Allah Subhanahu wa Taala kata pada hari lidah tangan dan kaki mereka menjadi saksi terhadap diri mereka sendiri tentang segala yang mereka lakukan pada hari itu. Tuan-tuan dan puan-puan, simple faham ayat ini. Allah Ta'ala bagi tahu satu hari yang akan datang kepada manusia yang mana semua manusia termasuk saya dan kita semua sejak daripada Adam AS sehinggalah manusia terakhir akan berlaku satu hari. Apa dia? Hari di mana yauma alaihim alsinatuhum. Apa dia? Pada hari di mana lidah kita. Tuan-tuan dan puan-puan, manusia ni Tuhan berikan satu kelebihan yang namanya cek lidah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, lidah. Yang kedua, tangan. Dan yang ketiga, kaki. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kenapa Allah Azza wa Jal ambil lidah, tangan, kaki? Kenapa Allah Ta'ala tak letak mata, telinga, pankreas, limpa, buah pinggang, lutut, sedangkan manusia ni ada mata, ada telinga, ada hidung. Tetapi Allah Ta'ala ambil lidah, tangan dan kaki. Puan-puan, Maha Suci Allah Azza wa Jal. Kata para ulama, ketiga-tiga anggota ini. Lidah, tangan, kaki adalah anggota-anggota utama. Apabila sistem badan berfungsi, lidah boleh pilih baik ataupun buruk contoh bila kita cuba bantu lidah kita untuk bercakap perkataan-perkataan baik maka kita sedang pilih untuk tangan kita buat baik bila kita pilih untuk lidah kita perkataan-perkataan baik kita sedang bantu kaki kita untuk buat kebaikan siapa yang faham susunan lidah tangan kaki sebab tuan-tuan dan puan-puan bila lidah bercakap perkataan baik mudah-mudahan perkataan baik akan ajak tangan buat kebaikan apabila lidah berzikir benda-benda bagus pada waktu pagi seawal pagi berzikir benda bagus bercakap benda bagus mudah-mudahan akan bawa kaki buat kebaikan Cuba anda bayangkan. Okey, cuba anda cuba visualkan. Cuba anda visualkan. Okey, cuba anda flashback. Berapa kali dalam hidup anda apabila anda cakap hari ini hari yang bosanlah tiba-tiba tangan akan cari jalan buat benda bosan. Tiba-tiba kaki tidak bergerak untuk keluar daripada kebosanan. Siapa yang pernah berada pada zon Allahu akbar. Macam betul kan? Memang betul pun. Tetapi ketika jiwa kita berperang, otak kita berperang dengan perkara-perkara negatif, tetapi lidah kita bercakap benda betul, bercakap benda positif. Ketika itu tangan akan cari benda betul, kaki akan cari benda betul. Tapi yang faham? Subhanallah, subhanallah. Benarlah Allah Azza wa Jal tidak pernah tersilap dalam meletakkan keutamaan. Dalam Al-Quran, anda akan jumpa banyak ayat quran yang Tuhan akan dahulukan benda yang betul dan di-follow dengan benda-benda berikut. Kenapa? Sebab dialah Tuhan yang menciptakan kita dan dia tahu apa yang paling utama dapat. Sebab itulah kalau kita buka hadis Nabi SAW, kita masuk syurga sebab lidah dan kita masuk neraka sebab lidah betul Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar tuan-tuan dan puan-puan sebab itulah jaga lidah kita okey jagalah lidah kita sebab lidah tangan kaki akan menjadi saksi terhadap diri mereka sendiri tentang segala yang mereka lakukan Tuan-tuan dan puan-puan, takutlah kita kepada Allah Azza wa Jal dan gunakanlah. Dan saya pernah sebut kisah sebelum ini, Rabiq Ibn Haytham. Dan ramailah salah fusal yang mana mereka jaga lidah mereka. Mereka akan gunakan lidah mereka ni minimum tiga perkara. Apa dia? Baca Quran, baca hadis dan nasihat orang. That's it. Lain daripada itu, mereka akan cuba untuk kunci lidah mereka daripada bercakap. Tuan-tuan dan puan-puan, jagalah lidah kita. Dan hari ini, subhanallah, okay, manusia tidak lagi menggunakan lidah maksimal, tetapi mereka menggunakan jari jemari mereka untuk menulis di mana? Menulis dekat Facebook. Nampak tak? Tak tahu asal, tak tahu, tak tahu ujung pangkal cerita komen. Tak pernah jumpa pun orang tu pergi komen. Tak pernah kenal pun orang tu. Kenal dekat Facebook saja terlibat sekali komen. Tuan-tuan takutlah kita kepada Allah Azza wa Jal. Dalam dunia maya ni, tuan-tuan dan puan-puan, ujian kita lebih berat, kita mungkin pakej terus. Bercakap, kita telefon orang sana sini untuk burukkan samuan. Allah musta'an. Allah yahdina wa yahdina ajma'in. Tuan-tuan dan puan-puan dan tangan kita menulis pula. Menulis lagi. Oh betul, dia tu memang macam tu. Daripada dulu, daripada sekolah sampai PhD meniru kerja dia. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullah. Tuan-tuan takutlah kita kepada Allah Azza wa Jal. Sebab itulah orang-orang salah. Pada zaman salafus salah. Mereka menangis. Mereka menangis. Bersendirian. Minta ampun kepada Allah Azza wa Jal atas ketelanjuran lidah mereka tangan mereka dan kaki mereka. Kenapa? Sebab kita takut <Sess <hisIF> <Sessques> yaumata syhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Allah